Sindiket kegiatan haram didalangi seorang individu bergelar Datuk Berjaya ditumpaskan. Ketua Polis Selangor Datuk Arjunaidi Muhammad berkata, individu ini dipercayai menjadi dalang utama sindiket, antaranya pinjaman wang tidak berlesen, judi dalam talian serta pelombongan wang kripto Bitcoin. Suspek yang dikenali sebagai Datuk Ken ditahan dalam serbuan yang dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Selangor bersama unit AMLA Bukit Aman pada Rabu lalu. Dan pada 11 Ogos, JSJ IPK Selangor bersama dengan AMLA Bukit Aman telah membuat tangkapan ke atas ketua sindiket berserta dengan isterinya di Rawang, Selangor. Ketua sindiket berumur 40 tahun dan isterinya berumur 41 tahun. So, kedua-dua mereka ni ditahan kerana disyaki menjalankan aktiviti perjudian online, dan unit AMLA Bukit Aman pula telah menjalankan siasatan berkaitan pengubahan wang haram ke atas kedua-dua individu yang berkenaan. Dua lelaki dipercayai orang kanan suspek masih diburu, iaitu Chua Siong Hoi, 48 tahun dan Hyo Hee Soon, 31 tahun. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat boleh menghubungi Pegawai Penyiasat Kes Inspektor Syahriman Mat Junus di talian 012-348-0281.